Malaysia sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian budaya dan perpaduan. Dengan masyarakat Melayu, Cina, India serta kaum pribumi Sabah dan Sarawak, negara kita menjadi contoh toleransi yang unggul. Tetapi bagaimana keharmonian ini dapat dikekalkan dalam kehidupan seharian? Dalam video ini, kita akan melihat bagaimana nilai toleransi difahami melalui adat resam tempatan yang membentuk identiti bersama kita. Dalam masyarakat majmuk seperti Malaysia, toleransi bukan sekadar nilai moral, tetapi asas kepada keamanan dan kerjasama. Adat resam yang diwarisi turun-temurun menjadi perpaduan dalam berinteraksi dan menghormati antara satu sama lain. Perbadian budaya di Malaysia bermula sejak ratusan tahun lalu apabila berdagang dari China, India dan Arab datang ke alam Melayu. Integrasi ini membentuk bahasa agama dan adat resam yang kita amalkan hari ini. Nilai-nilai seperti kesopanan, kasih sayang, keluarga dan hormat menghormati telah menjadi teras identiti nasional. Namun kemodenan dan media sosial juga ben Mencabar kefahaman ini menjadikan amalan toleransi sesuatu yang perlu terus dipupuk. Menghormati adat dan tradisi kaum lain adalah langkah pertama menuju keharmonian. Dengan memahami sebab di sebalik pakaian, ucapan dan sabutan kaum lain, kita menanam rasa hormat yang tinggi dan mendalam. Etika berturut juga melambangkan kehalusan budi pekerti. Orang Melayu menggunakan panggilan seperti tua dan puan. Kaum Cina pula menggunakan panggilan uncle dan Aunty Manakala masyarakat India pula menggunakan panggilan seperti ana dan amma. Walaupun berbeza, tapi tujuannya tetap sama, iaitu menghormati sesama manusia. Amalan gotong royong pula menggambarkan semangat kerjasama tanpa mengira kaum. Aktiviti seperti membersihkan kawasan dan membantu masa bencana banjir menunjukkan semangat perpaduan rakyat Malaysia yang sebenar. Rumah terbuka semasa Hari Raya Tahun Baru Cina di Bavali dan Gawai melambangkan perpaduan sejati. Kita saling berkunjung, bertukar makanan dan meniratkan silaturahim tanpa mengira agama atau bangsa. Makanan juga perlu diambil kira dalam menjaga sensitiviti. Umat Islam tidak memakan babi, pengarut Hindu tidak memakan daging lembu dan sesetengah Buddha mengamalkan vegetarian. Sikap prihatin terhadap pantang larang ini menunjukkan rasa hormat yang ikhlas. Seterusnya, sikap bertimbang rasa seperti membantu jiran, menjaga kebersihan dan budi bahasa, memperlihatkan kepribadian keperibadian masyarakat beretika. Adat resam yang berteraskan nilai etika seperti kejujuran, hormat dan toleransi menjadi asas keharmonian negara. Sejarah menunjukkan bahawa cabaran terhadap toleransi boleh membawa kesan yang mendalam. Peristiwa 13 Mei menjadi pengajaran bahawa konflik antara kaum boleh menjejaskan keamanan negara. Peristiwa ini mengingatkan kita bahawa komunikasi terbuka, sikap saling menghormati dan perhargaan terhadap budaya dan adai kaum lain adalah penting untuk mengelakkan salah faham. Selain itu, generasi muda perlu diberikan pendedahan kepada sejarah dan nilai toleransi melalui pendidikan sivik, program perpaduan dan aktiviti silam budaya supaya keamanan dan keamanan negara terus terpelihara. Untuk memastikan toleransi terus kukuh, beberapa langkah boleh dilakukan. Sekolah memainkan peranan yang penting melalui aktiviti berbilang kaum seperti RIMUP, Kutukan Rang Budaya dan Program Kebudayaan program komuniti seperti gotong royong dan rumah terbuka juga dikalitkan interaksi antara masyarakat. Selain itu, kempen positif di media sosial boleh menjebarkan mesej perpaduan. Apabila setiap individu mengambil langkah kecil untuk menghormati perbezaan, kita sebenarnya sedang membina masa depan yang lebih harmoni untuk seluruh negara. Selain budaya dan adat, sejarah dan sosioekonomi juga mempengaruhi cara masyarakat berinteraksi antara kaum di Malaysia. Semasa penjajahan British, masyarakat dipisahkan berdasarkan pekerjaan dan lokasi. Orang Melayu di kampung dan bertani, orang Cina di bandar dan berniaga, manakala orang India bekerja di estate. Pemisahan ini membatasi interaksi antara kaum. Selepas kemerdekaan, dasar ekonomi baru ataupun GEB diperkenalkan untuk mengurangkan jurang ekonomi antara kaum. Walaupun berjaya mengurangkan ketidaksamaan, ia juga menimbulkan persepsi berbeza dalam peluang sosial dan ekonomi. Fakta sejarah ini menunjukkan bahawa untuk mengekalkan toleransi bukan sahaja perlu memahami adat tetapi juga perlu sedar tentang konteks sosial ekonomi yang membentuk interaksi hadirian masyarakat. Dengan kesedaran ini, kita dapat mengumpul empati, saling menghormati dan memperkukuhkan perpaduan sejati antara semua etnik. Selain memahami adat dan sejarah, pendidikan memainkan peranan penting dalam membentuk generasi yang toleran. Sekolah bukan sekadar tempat menimba ilmu akademik, tetapi juga medan memupuk kesedaran sosial dan perpaduan antara pelajar pelbagai kaum. Melalui aktiviti seperti lawatan ke muzium, projek komuniti, debat budaya dan pertukaran pengalaman. Pelajar dapat melihat dan memahami perspektif orang lain kesedaran awal ini membantu mengurangkan prasangka salah faham dan meningkatkan empati sejak muda. Dengan menanam nilai toleransi dalam pendidikan, kita melahirkan masyarakat yang lebih bertanggungjawab, saling menghormati dan mampu meneruskan pelagasi keharmonian Malaysia kepada generasi yang akan datang. Keseluruhan aspek yang dibincangkan daripada tutur kata, adat hingga kerjasama komuniti menunjukkan bahawa toleransi bukan sekadar bersabar tetapi satu amalan aktif setiap budaya menyumbang kepada keindahan negara kita semangat toleransi dalam kalangan pelbagai etnik menjadi nadi kepada keamanan dan kestabilan negara dengan menghormati adat bertutur sopan bekerjasama dan mengamalkan nilai etnik etika kita dapat mengekalkan perpaduan yang menjadi kebanggaan Malaysia toleransi bukan hanya konsep tetapi amalan harian yang bermula daripada diri kita sendiri.